Perlukan kelegaan batuk? Tahukah anda terdapat satu resepi tradisional yang berkhasiat dan melegakan batuk? Share dan subscribe Mankin Pictures. Jangan lupa tekan butang loceng. Hai semua, kembali di episod info mudah dan sihat yang baru. Hari ini, kami akan berkongsikan cara-cara membuat peh kurma Cina. Baiklah, bahan-bahan yang diperlukan untuk resepi ini ialah buah peh, kurma Cina, buah goji dan gula batu. Resepi ini unik dari segi ia menggunakan buah peh sebagai cawan untuk meminum air tersebut. Akan tetapi, ianya sangat mudah dan sihat. Untuk membuat peh kurma Cina, kita harus mencuci luar buah peh terlebih dahulu. Basuh buah peh dengan air dan sapukan garam untuk memastikan isi buah peh tidak cepat lembik. Kemudian, potong buah peh di bahagian atas dan korek isi di dalam untuk membentukkan ia seperti cawan. Jangan buang isi buah peh kerana ia akan digunakan sebentar lagi. Ketiga, selepas dalam peh kosong, masukkan kurma Cina, buah goji, potong isi buah peh dan gula batu. Kemudian, isi air kosong sehingga penuh. Keempat, tutup buah peh dan letak peh di dalam steamer dan biarkan selama 20 minit. Untuk mengetahui apabila peh sudah di-steam dengan cukup, gunakan pencungkil gigi dan cocok buah peh. Jika mudah tembus, maknanya peh sudah cukup di-steam. Dah pun siap, mudah bukan? Inilah yang dikatakan dengan info mudah dan sihat. Nak tahu apa kebaikan peh kurma Cina? Baiklah, saya akan terangkan sekarang. Peh kurma Cina digunakan secara tradisional untuk melegakan batuk dan memanaskan badan pada musim sejuk. Buah peh penuh dengan glukosa yang membantu memberikan tenaga secara cepat dan bagus dimakan ketika badan lemah. Kurma Cina pula merupakan bahan utama dalam menyediakan sup herba. Ianya penuh dengan khasiat vitamin yang membantu merangsang pengeluaran sel darah putih. Buah goji pula mengandungi rangkaian antioksidan yang membantu menyihatkan sistem pencernaan. Jika anda berminat untuk mendapatkan peralatan dapur yang saya gunakan di dalam video ini, anda boleh melayari laman web Laku Mall di www.lakumall.com. Di samping itu, anda juga boleh menelefon nombor di talian 1300 222299 atau WhatsApp di nombor 0123867599 untuk mendapatkan barang-barang yang digunakan dalam video ini. Skillet steamer Mac bernilai RM129. Diamond Rose Knife bernilai RM99. Itu sahaja daripada saya untuk episod kali ini. Jom subscribe info mudah dan sihat untuk perkongsian yang lebih menarik lagi. Jumpa lagi video akan datang hanya di Info Mudah dan Sihat Channel. Bye!